Berita hangat seterusnya, gempar setelah disahkan beberapa MP, Anwar Nafi akan letak jawatan. Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim menafikan beliau ada mengeluarkan kenyataan akan melepaskan jawatan sebagai pengerusi Pakatan Harapan PH jika gagal mendapat sokongan majoriti di Dewan Rakyat. Bahkan laporan yang memetik dakwaan beberapa ahli parlimen itu jelas untuk mencetuskan kekeliruan. Tindakan tidak bertanggung jawab ini jelas dibuat bagi mencetuskan kekeliruan pelbagai pihak, kata pejabat Anwar dalam reaksi segera kepada Esto Awani pada Sabtu. Portal Malaysia Kini melaporkan empat ahli parlimen mendakwa Anwar berjanji untuk meletakkan jawatan dalam PH sekiranya gagal membuktikan memiliki sokongan majoriti di Dewan Rakyat. Anwar dilaporkan melafazkan janji berkenan pada Kamis dalam pertemuan dengan ahli parlimen pembangkang selepas belanjawan 2021 diterima pada bacaan kedua di peringkat dasar Dewan Rakyat. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi. Bye-bye.